Warga Singapura, Brunei, New Zealand serta negara kumpulan 7 yang berkunjung ke negara ini kini dibenarkan menggunakan sistem pagar automated autogate di KLIA. KSN umum dua pelantikan dalam perkhidmatan awam di mana Datuk Dr. Zulkifli Mohamad dilantik sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam baru berkuat kuasa hari ini. Juga berkuat kuasa hari ini, Datuk Johan Mahmud Marikan pula dilantik sebagai Ketua Setiausaha Perbendaharaan Kementerian Kewangan. Setiausaha Agong BN Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir umum tarik diri daripada bertani jawatan Naib Presiden UMNO bagi pemilihan UMNO atas alasan beliau mengambil kira tugas rasmi sebagai Menteri Luar Negeri dalam kerajaan. Ikuti liputan dan analisis 100 Hari Kerajaan Baru setiap hari di Saruna 501 dan AstroAwani.com.